Tuan, beritahu aku, apa motif kau scam leader MLM tu? Tuan, saya tak scam, tuan. Kau pun tahu yang leader MLM tak ada duit pun. Ford Mustang tu kereta sewa je tu. Tuan, saya jalan je dekat mamak tu. Habis tu, ni duit apa? NANI?! Scam ni bukan benda asing dah untuk zaman kita. People literally got scam every day. Maka scam lah, skim cepat kaya lah, pasal scam lah. Kereta secara lahiriah dah memang harga puluhan, ratusan, puluhan ringgit. Jadi kat ceruk-ceruk tu senang je lah nak buat owner. I like money. So here's the deal. Saya kumpul list of scam yang saya jumpa dekat internet, just in case lah kalau saya ada terlepas scam yang orang terbiasa terkena. And then saya verify sama ada scam ni legit ataupun tak untuk salesman kereta buat in the real world. Saya Zakirin, Salesman Kereta. Jom kita start. Tangkap salah orang lah. Sorry. Aku punyalah handsome dia cakap scam. Handsome Saya tahu Encik marah. Tak apa, saya belanja Encik minum. Tak nak. Aku nak yang tu. Oh, Encik kenal perfume ni? Mesti suka layan YouTube Zakirin kan? Tak best pun dia. Cakap pun sepah. Okey lah. Air freshener datang dengan 4 jenis haruman untuk pengalaman memandu yang lebih baik. Dapatkan sekarang sementara voucher masih ada. Ada 1,001 cara untuk orang scam kita. Namun, kita go with the famous point dulu. Extra fee. Maksudnya cas tambahan daripada cas yang sepatutnya. Harga nasi lemak kerang, tapi kerang tak ada. Cas yang patut kita tengok selepas kereta tu sendiri adalah road tax, insurance. Lepas tu brand new, registration and hire purchase, recon and use, processing fee. Itu sahaja. Kalau ada processing fee tapi ada inspection fee pula dekat bawah tu, berhati-hati. Sebab inspection patutnya dah ada dekat dalam processing. Jadi ni real scam. Sebab salesman kereta adalah frontman yang akan bentangkan pada kita every purchase plan sebelum dealer and bank. Fee tu memang wujud, tapi kita nak tahu adakah fee tu legit ataupun tidak. Check dulu online apa yang sebenarnya kita patut spend and amount yang patut kita spend for that particular fee. Loan fraud, instead of bagi 2.9% rate, salesman kereta dia bagi 3.5% rate. 0.6% rate masuk dekat dalam poket salesman. Ataupun cakap dengan customer yang loan tak lulus supaya kita masuk bank yang lagi interest tinggi. Adakah ini scam daripada salesman? Tak. Salesman dia boleh buat scam around that fact. Namun dua situasi tadi tak bagi benefit secara direct, at least for Malaysian market. Sebab apa sahaja profit daripada bank tak akan berpatah balik kepada salesman. Apa pula even bank officer sendiri pun tak dapat dari income daripada individual sales. Diorang pun kejar KPI juga. Interest rate is purely datang daripada bank scoring. And scoring is calculated from customer background sendiri. Sebab tu MyV Haikal lulus 2.9%, MyV Najwa lulus 3.4% daripada CIMB, daripada bank yang sama. Sebab Haikal sebelum ni dia bayar motor cantik, Najwa pula iPhone message dia tak nak bayar. So, kita pancing harga. Di mudah kita tengok verifier harga 12,000. Bila sampai dekat showroom, pup, dia jadi 210,000. Ada yang pernah dengar, ada yang tak pernah dengar. But this scam exist. Saya tak bangga lah, tapi saya pernah lah buat.
Tak apa, sebelum cerita part saya tu, kita tengok yang the famous one dululah. Pancing harga jarang kita dengar dekat kereta baru. Used car pun nak perform dia susah juga. Tapi kalau recon, ni laluan biasa. Lagi banyak stok model tu dekat showroom dia, lagi senang lah dia nak buat. Iklan dekat mudah, harga RM20,000 rendah daripada harga market. Contohnya, asalkan customer pergi je dekat showroom. Bila dah sampai tu, dua alasan akan keluar. Sama ada dia akan tunjuk kereta tu kereta grade accident kan, ataupun dia simply bagi tahu kereta yang iklan tu dah jual. Dengan berbekalkan showroom yang luas tu, closing rate pun jadilah tinggi. Sebab memang kereta tu pun yang kita cari kan. Untuk cerita saya masa saya mula-mula jual produk, saya iklan harga body kereta spek paling rendah. Tapi gambar tu, gambar full spek. Myvi ke, Asia ke. Call masa tu memang ramai. Tapi nak explain balik seorang-seorang tu kenapa tak sama dengan harga kereta, serius sakit. Jadi dia penat lah. Strategi yang asalnya saya rasa macam power gila tu, makan diri balik. Jual lah macam biasa balik. After some time, pindah lah jual kereta recon. Lepas tu saya macam desperate kan nak buat lagi sekali. Tapi memikirkan yang benda ni dia backfire, saya jadi macam alah. Sebab kalau betul nak main macam tu, mulut dia kena manis. Kita ni mulut masam. Gigi pun kadang-kadang tak gosok kan. Bercakap pasal salesman, ini video berkenaan sales scam. Tapi nasihat saya, janganlah terus cynical dekat semua salesman. Maksudnya, salesman penipu tu memanglah stereotype yang kita dengar, and memang benda tu wujud. Tapi tak semua, ada sikit je pun. Salesman pun orang juga. Kenalan saya salesman berpuluh, memang ramai. Tapi yang kaki scam, 2 orang je pun. And 2 orang ni lah yang terpaling tak post benda personal macam selfie ke, family dia ke dekat Facebook dengan Instagram. Adakah ini kebetulan? Ataupun adakah ianya misteri? Lemon cars. Lemon ni Mak Saleh nak cakap benda rosak lah. Lemon. Jual kereta yang rosak pada harga market ataupun below market tanpa pengetahuan kita. Adakah scam ini mampu dibuat oleh car salesman? Yes. Sometimes benda ni dia bukan salesman pun. Sometimes even dealership tu sendiri punya MO. Benda ni dia bukan apply dekat dunia otomotif saja. Korang yang tengok tu kena tahu yang dia boleh apply dekat almost any market dekat Malaysia. Buah ke, elektronik ke. Be aware of these things, beware of dog. Additional option wajib. Tambahan aksesori sebagai pembelian wajib masuk ke dalam poket salesman. Scam ataupun tidak? Tidak. Macam contoh, produk brand new. Setiap pembelian kereta akan wajibkan RM250 untuk gear up aksesori. And hampir semua brand kereta pun dia akan wajibkan benda yang sama. Cuba tanya charge tambahan aksesori for that particular brand kepada beberapa salesman. Dari situ kita dapatlah exact figure of that charges. Adakah tak wujud scan app option? Wujud juga. Memang wujud. Sebab satu, saya nak letak point ni dekat belah tak tipu. Kolom tipu dah macam banyak dah. 2, add option biasanya akan bagi benefit sikit daripada jenis scam yang lain. Paksa orang bayar RM500 untuk untung RM5, RM3. So better scam benda lain daripada yang ni. Tukar kereta lama kepada kereta baru. Beli kereta baru. And after loan lulus, dapat kereta yang bertitle used car. Adakah salesman boleh perform scam ni? No. Prosedur pembelian kereta baharu termasuklah menyerahkan kereta bersama geran ataupun kopi geran. Upon receive, kita check number chassis and engine sama dengan yang tertera di geran. Untuk bank side pula, kereta ni tak boleh daftar selagi dealership tak dapat kelulusan bank. Kita panggil IHAK. Korang pun tahulah bank, dia punya streak tu, pahala pun boleh jadi dosa. Panjangkan tempoh loan. Salesman berkeras untuk kita buat loan 9 tahun. Walaupun customer nak buat loan 5 tahun saja. Sebab loan 9 tahun bagi komisen besar kepada salesman. Boy. Betul ataupun tidak? Tidak. Sama lah macam point dekat atas tadi. Salesman tak dapat apa-apa pun daripada bank. Salesman, dia lagi suka kalau dapat interest rendah. Sebab kemungkinan nak beli kereta dengan dia tu jadi lagi tinggi. Trade-in tinggi. Kita check tempat trade-in lain dia ambil RM5,000. Tapi satu tempat ni dia ambil RM10,000. Dengan syarat beli kereta baru dengan dia juga. Tapi bila nak beli kereta baru dengan dia, kereta baru dah jadi RM80,000 pula instead of normal RM75,000. Macam tu lah. Could this be performed? Yes!
Biasa jadi dekat dealer kecil, used car ataupun recon. Sebab dia je yang boleh manipulate harga kereta yang dia nak jual semula. No God! Saya pernah bilang member seorang sebab benda macam ni. Mak member dia nak trade in kereta dia. Dia nak tukar dengan produk baru. Dia bagilah geran dan gambar kereta dia untuk used car panel kita orang ni check dia punya nilai harga beli. Lepas berapa jam tu panel pas lah balik harga kat kita. Harga tu kita pas balik dekat mak member dia. RM2,000 nilai dia. Mak member pun apa? Takkan RM2,000 je pun. Nampak sangat kau nak menipu. Macam tu je. Member pun terus dah taklah kontak. Dia marah saya. Tapi kereta yang dia nak trade in tu yang dia atas. Harga dekat market masa tu pun RM3,000, RM4,000. Takkanlah kita nak bagi dia RM5,000 Nak explain kat dia pun dia dah tak nak dengar dah. Yelah, kita ni kan salesman jahat. Last point. Apa-apa transaction deposit, booking, transfer to personal account ataupun other company account, could this be performed? Of course. Samalah dengan lemon car. Modus operandi ni apply to any market pun. Lagi-lagi bisnes online macam yang IG mudah. Dah masuk ke account dia, silap lah nak dapat balik. Kita buat deal berkenaan kereta, item berharga ribuan ringgit. Mustahil dealership tu tak ada company account sendiri. And kalau dia nama company, double check dulu dengan dealer punya nama company. Anything could happen. Pegang lagi pula lah. Saya harap korang enjoy video ni and dapat informasi baru yang korang boleh apply dekat real world. Beli adalah air freshener untuk dapatkan pengalaman memandu yang lebih baik. Sila subscribe to this channel sekarang sebab kalau korang tak subscribe, kan tak lepas pula video lain nanti. Korang kan suka tengok video kereta. Apa lagi lepas ni? Bye. Peluh bib. Sebab kolon tipu dah macam banyak. And dua option. Satu, sebab saya nak sebab satu, saya double check dulu dengan dealer punya nama kami.